terbaik. Lalu calonnya ialah Aida Andi Arman, Muhammad Amirul Fazli, Fido Sashim, Adan Metro, Tandus Kelapis. Harian Metro mencipta sejarah tersendiri apabila buat kali pertamanya memenangi anugerah Sibel sebagai pemenang anugerah Sibel pada Majlis Anugerah Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM 100 Plus 2023 malam Khamis 6 Jun 2024. Wartawan Sukan Harian Metro Aida Adil Ahmad bergandingan bersama Firdaus Hashim dan Amirul Fazli Zulkafli. Memenangi anugerah tertinggi itu menerusi laporan khas berjudul Ketandusan Atlet Pelapis yang mendedahkan Malaysia kekurangan atlet pada masa hadapan. Laporan terbabit juga dipilih sebagai pemenang kategori laporan khas lepas mengetepikan 4 percabar lain. Menerusi kemenangan itu, pemenang utama membawa pulang wang tunai secara keseluruhan RM10,000. Sementara itu, editor Sukan Harian Metro Muhammad Saiful Adli Muhammad dan Firdaus turut tercalon sebagai finalis anugerah ulasan berita terbaik. Wartawan Sukan Arena Metro Syazwan M. Sarat dan Firdaus pula berada dalam kedudukan 5 terbaik untuk anugerah berita terbaik. Hadiah utama disampaikan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Majlis berkenaan turut diserikan dengan kehadiran Menteri Belia dan Sukan Hana Yoh serta Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Dr. Muhammad Noza Zakaria.